Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama gapo ni? Nama Hanif. Kena rok sete. Kena. Kena sete. Sete tipu kita. Tipu. Pasno wak bet no we sete jauh tipu kita ada ayat rok? Ada. Ayat ayat gapo? Ayat kursi. Ayat kursi. Oh, ayat kursi wak we sete. Wak we sete. Lagi. Buat wisata lagi daripada kita deh. Ha. Ayat kursi, kau ada ayat kursi duk ada surah ke apa? Surah apa? Baqarah. Ha? Baqarah. Surah Baqarah. Oh, surah Baqarah lepas ada surah Al-Fatihah deh. Dalam surah Baqarah. Ha. Ayat apa? Ayat kursi ni duk dalam ayat dalam surah Baqarah ayat apa? 255. Kena dah. 255. Baca boleh tak? Baca ayat kursi boleh tak? Eh? Ha, eh. Baca ayat kursi mana tak? Bagaimana ayat kursi? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wa la ya'uduhu rizquhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Ayat kursi adalah satu ayat nak we kita selamat daripada gapo? Selamat daripada syaitan. Baca pian mana untuk baca yo. Deh, ayat kursi Nabi suruh baca deh. Dengar, ayat kursi Nabi suruh baca lek pagi. Deh, lek pagi lepas subuh ke gapo deh. Boleh satu kali. Botuh. Botu pian mana tik? Botu lek teh deh. Pagi tadi sekali pian baca ayat kursi lek pagi, Allah Taala nak jaga je selamat daripada syaitan siapa lek teh. Botu dia baca pula ayat kursi lek teh. Deh, baca ayat kursi lek teh, Tuhan nak selamat dia siapa malam tu. Deh, so lagi baca pian mana? Baca belum nak tidur. Belum nak tidur. Baca tak belum nak tidur. Baca belum nak tidur ni jauh daripada tipu-tipu syaitan, jauh daripada ngaru syaitan. Dah syaitan tak boleh buat gapo dia dah. Tidur selamat lek malam, jauh daripada tipu, jauh daripada ngiga karuk-karuk, ngiga syaitan-syaitan. Dah apabila kita gapo, kita baca ayat kursi pada waktu malam dah, pada waktu malam dah. Insya-Allah dah buat kita jangan lupa baca ayat kursi dah. Insya-Allah. Dah insya-Allah. Insya-Allah. Insya-Allah.